Apa? Ha? Kata celaka. Ha kan? Alah, celaka lawan bagi saadah. Dia kelima celaka tempat kita ni satu keji. Satu keji. Ha, tapi kalau pesera Jawa celaka ni maknanya kemalangan yang panggil celaka juga. Ibu aku sudah jatuh kecelakaan. Kejuk itu. Tapi apa makna kecelakaan dia? Kena kemalangan. Macam mana apa apa khabar ibu? Ibu dalam kecelakaan kata dia. Terkejut gitu. Ha, apa dalam dalam jatuh dalam kesakitan. Ha, kesakitan tu berat, itu dalam kecelakaan. Tapi tempat kita kalau tu celaka tu, ah, ha, baikkan bunyi tu. Celaka. Ha, celaka, tapi ada juga tu kita kecek celaka tak tak ada murih pun ada. Oh celaka tu ngoh jatuh aja aku. Ah, tak ada nak murih dah pakat suka ramai baru. Celakak ngomu ada celakak dan kata. Daripada celaka celakak aku hulu je itu. Celakakmu. Oh celaka ngoh jatuh. Suka ya. Hanya gaya aku gitu walhal aku nak celaka ngomu. Ah, ya jadi suka. Ha di mana kata kelima ni dia ada tempat-tempat gala guna. Guna tempat tu. Jadi ada pohon sepa tanya tu, celaka ni. Ha tu guna untuk mengkeji dan mencela tu. Maka itu masa dia kata jatuh dalam tak baik. Bukan terjumah daripada laknat. Laknat ni mana jauh daripada rahmat Allah. Allah kutukmu. Ha tu kutuk tu maknanya hak tu ambil daripada laknat. Laknatullah alaih kalau Arab. Ataupun alaihi laknatullah. Allah kutukmu tu. Ha tu Melayu. Tak alaih. Kalau kata celaka, jahatmu ni. Ha kena pakai kot tu. Nah, nak tanggung gitu dulu lah Pak Gita.